Assalamualaikum semua. Apa khabar? Teacher harap semua dalam keadaan baik dan sihat walafiat. Okey, hari ini kembali lagi bersama teacher, iaitu teacher Ruqayyah. Hari ini teacher akan menerangkan tentang pembelajaran sirah. Ini sirah adalah kisah perjalanan hidup Nabi SAW. Okey, pada tajuk hari ini kita akan menceritakan tentang hijrah orang-orang Islam ke Habasyah dan juga tentang hijrah orang-orang Islam ke Madinah. Yang pertama mengenai hijrah orang-orang Islam ke Habasyah. Di sini teacher ada tunjukkan poin-poin hijrah ke Habasyah. Yang pertama, orang-orang Muslim ditindas oleh kaum musyrikin Mekah. Yang kedua, Nabi Muhammad amat khawatir atau merisau akan orang Muslim. Yang ketiga, orang Muslim berhijrah ke Habasyah. Yang keempat, nama Raja Habasyah adalah An-Najashi. Yang kelima, mereka memberi perlindungan untuk orang-orang Muslim. Ceritanya begini. Pada zaman Nabi Muhammad SAW dalam menyebarkan dakwah Islam, maka ramai telah yang mengikuti ajaran Nabi Muhammad, iaitu agama Islam. Disebabkan kaum-kaum musyrikin Mekah tidak menyukai agama Islam, maka mereka telah menindas, yakni mereka telah membuli, menyakiti orang-orang Islam. Jadi Nabi Muhammad tidak ingin bahawa orang-orang Islam disakiti. Jadi Nabi terfikir untuk memindahkan orang-orang Islam ke negeri lain. Maka setelah Nabi berbincang dan mendapat keizinan, maka orang-orang Islam pun telah berhijrah ke Habasyah, yang mana Raja Habasyah itu adalah namanya An-Najashi. Raja An-Najashi adalah seorang raja yang adil dan tidak zalim. Dan di negeri Habasyah juga penduduk-penduduk Habasyah dikenal sebagai penduduk-penduduk yang aman dan baik. Setelah itu, orang-orang Islam berhijrah ke Habasyah dan disambut baik oleh penduduk-penduduk Habasyah dan juga disambut baik oleh Raja Habasyah, iaitu Raja An-Najashi. Mereka di Habasyah dilindungi daripada kaum-kaum musyrikin Mekah yang tidak menyukai orang-orang Islam yang telah memeluk agama Islam. Tujuan Nabi memindahkan orang-orang Islam ke Habasyah adalah kerana Nabi khawatir dengan keadaan orang-orang Islam yang baru sahaja mereka memeluk agama Islam. Nabi khawatir kaum musyrikin Mekah akan menyakiti orang-orang Islam secara fizikal. Setelah kaum Muslim berpindah ke Habasyah, kaum Muslim telah dilindungi dan dijaga oleh kaum Habasyah sehingga kaum musyrikin tidak lagi boleh ataupun mengacau orang-orang Islam yang berada di Habasyah. Setelah beberapa waktu, keadaan sudah membaik. Maknanya setelah orang-orang Islam tinggal di Habasyah dalam masa yang lama, maka keadaan sudah membaik. Maknanya orang-orang kafir musyrik Mekah sudah tak mengacau dan mengganggu orang-orang Islam di Habasyah. Maka orang-orang Islam telah kembali pulang ke kota Mekah dan menyebarkan dakwah Islam di sana. Seterusnya, mengenai hijrah orang-orang Islam ke kota Madinah. Setelah orang-orang Islam kembali ke kota Mekah, maknanya selepas orang-orang Islam balik daripada Habasyah dan kembali ke kota Mekah, maka orang-orang Islam telah menyebarkan dakwah kembali. Maka orang-orang kafir Quraisy kembali mengganggu dan menindas orang-orang Islam. Maknanya mereka masih tidak suka mengenai agama Islam dan mereka orang-orang kafir Quraisy masih mengacau, mengganggu dan membuli orang-orang Islam di kota Mekah. Bahkan orang-orang kafir Quraisy pun mereka berniat untuk membunuh Nabi Muhammad SAW. Allah Ta'ala telah memberitahu kepada Nabi Muhammad tentang niat orang kafir Quraisy itu, kerana Allah Ta'ala Maha mengetahui dan mengetahui juga niat-niat orang kafir Quraisy. Maka Allah Ta'ala telah bagi tahu kepada Nabi tentang niat buruk orang kafir pada Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad pun memerintahkan untuk orang-orang Islam berhijrah dan berpindah ke Madinah secara bertahap dan berperingkat.
Allah Ta'ala telah menggagalkan niat buruk kaum Quraisy yang ingin membunuh Nabi Muhammad, dan Nabi Muhammad dalam keadaan baik. Maknanya Allah Ta'ala telah bagi tahu Nabi Muhammad dan juga Allah Ta'ala telah gagalkan niat buruk orang-orang kafir Quraisy untuk membunuh Nabi Muhammad. Begitu juga orang-orang Islam yang berhijrah ke Madinah telah selamat sampai di Madinah. Maknanya orang-orang yang telah berhijrah, orang-orang Islam yang telah berhijrah ke Madinah secara berperingkat telah selamat sampai di Madinah. Dan mereka orang-orang Islam juga menyebarkan dakwah Islam di kota Madinah. Okey, berakhirlah sudah pembelajaran kita hari ini. Assalamualaikum.